Kita nak selamatkan kucing, guys. Ni saya nak bagi tahu sikit nasihat ni. Kalau buang kucing janganlah buang kat balai bomba. Bahaya. Banyak dah kucing mati kena langgar lori ni. Lagi pun tak ada yang jaga kat balai bomba ni. Ada yang buang kucing kat balai bomba di pagi-pagi. Ada 4 ekor rasanya tadi. Sial dia. Kat balai bomba ni kami tak terjaga kucing. Lawa-lawa ni kucing ni. Dengarlah. Jangan buang kat balai bomba, bahaya. Dah banyak dah mati dah sejarah. Api, betul. Guys, kucing di atas pokok kelapa. Ada kucing baris. Nampak tu. Sedang dicari. Mana pot? Oh, satu kepada. Oh, sakit kepala aku dongak. Buka je lah sebenarnya. Lepak tu. Boleh ni panjat. Kita buanglah kerengga tu. Ambil parang kena parang ke. Parang dulu. Kita ada cuma tangga tinggi. Ada kerengga. Cok! Suara cok! Kita menggunakan Spiderman kita untuk mengambil kucing di atas. Tu, ni kerengga ni buang dulu. Yang kerengga tu buang dulu. Woi, keluar kerengganya. Sekejap. Ha. Aden. Kau ke aku, kau ke aku. Sudah kucing ada. Lihat je lah ni. Ya Allah. Cuba. Yang muda. Boleh. Bobo banyak pokok. Dah dulu exam panjat kan? Nanti kami ada. Satu lagi pelepah. Dia pelepah yang satu lagi. Nak turun apa tadi besar. Hati-hati hang.
Kucingnya lapar, jadi dia menggigit. Sekejap ah, duduk diam. Rakan kita sampai. Kasih ah. Kau duduk situ. Kasih kat aku. Boleh? Boleh? Okey. Kawan kita pun panjat lah. Bagi kat lang tu. Bagi boleh kat yang ni, bagi saya turun. Jadi aku ambil takkan nak campak bawah kan. Okey, dapat. Kamu lepas ni. Jeng. lari. Lari lah. Kucingnya dah lari keluar dari guni sendiri. Tak sempat dia nak cap selamat tinggal. Tak ada nak ambil gambar kucing. On. Lagi ada dengan tu dah aku berlepas. Tak juga awak ni. Laki. Korang mesti tak tengok lagi cerita Tarzan kan? Macam tu lah juga dia berlakon. Panjat tali sikit je. Oh ya. Pak. Pak. Dah. Kucing berjaya ditangkap dan melarikan diri. Tak dapat nak bergambar dengan kucing. Barang tu baik. Tak dengar? Okey. Ah, Cikgu Jack dah matikan lah. Terima kasih kerana telah menyokong YouTube Pahlawan Api. Tanpa anda, siapalah kami. Teruskan menyokong dan menonton video-video kami. Terima kasih semua.